بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم تبع بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين لبركات إمام العلامة الشيخ أبو القاسم القشيري Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Dalam hadis disebutkan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mencintai hati yang berduka cita. Inna Allah Ta'ala yuhibbu kulla kalbin hazinin. Dalam kitab Taurat juga disebutkan, jika Allah Ta'ala mencintai seorang hamba, maka hatinya dijadikan merata, yang bersedih. Jika Allah membencinya, maka hatinya dijadikan keras. Jika habba Allah 'abdan ja'ala fi qalbihi na'ihatan. Wa idza abghada 'abdan ja'ala fi qalbihi mizmaran. Diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berdukacita dalam keadaan berfikir. Menurut Bishir bin Haris, dikucita diibaratkan raja. Ia ini bila ia menempati suatu tempat, maka dia tidak akan rela tempat itu ditempati orang lain. Menurut pendapat lain, bila dalam hati tidak terdapat duka cita, maka ia akan runtuh dan roboh. Ibarat rumah bila tidak ada penghuninya. Maka ia akan runtuh dan roboh. Menurut Abu Sa'id Al-Qurashi, Menangis kerana berduka cita itu mengakibatkan <coughs> buta. Dan menangis kerana rindu pandangan mata akan terhalang tetapi tidak buta. Allah Taala berfirman, "Wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim." Kedua matanya menjadi putih, yakni Nabi Allah Yaqub alaihi salam, tetapi dia tidak mampu menahan tetapi tetapi dalam keadaan mampu menahan amarahnya. ni. berkata tidak. Tetapi dalam keadaan mampu menahan amarahnya. Sedangkan menurut Ibn Khafif, duka cita dapat memperkecilkan keinginan hawa nafsu dari bergejolaknya suka cita. Muslimin dan muslimat, selamat tuan dan rahmati Allah sekalian. Masih lagi kita membicarakan tentang sifat duka cita. Malam kita dah sebut tentang secara umum duka cita dalam perkara-perkara dunia adalah dilarang. Duka cita terhadap perkara-perkara yang tidak membangunkan agama kita, yang tidak memberi semangat dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, ya bahkan menyebabkan kita menjadi putus asa dengan rahmat Allah, menjadi lemah bukan sampai peringkat berlaku perbalahan disebabkan sifat duka cita itu maka ini dilarang yang kita dah sebut antara keadaan-keadaan dilarang berduka cita bicara kita tentang duka cita di sini pada perkara yang mengaitkan hubungan kita dengan Allah kita berduka cita kan dalam hati ini tidak ingat Allah tidak ada bahagian Allah dalam hati kita yang ada semuanya dunia yang ada semuanya kelalaian dan syahwat lalu kita berduka cita Kenapa dalam hati kita tidak ada ingatan pada Allah? Tidak ada rasa rindu pada Allah. Tidak ada perasaan cinta kepada Allah. Tidak ada perasaan syukur pada Allah. Sedangkan segala-galanya datang daripada Allah Ta'ala. Lalu kita berdekat cita. Atas kenaifan iman kita. Bagaimana kita ber, berdekat cita atas fizikal kita yang tidak mampu taat pada Allah. Walau tubuh badan ini mampu untuk melakukan segala urusan dunia memanjat gunung, berenang di lautan. Travel beribu kilometer. Tapi nak ke masjid hanya berapa kilometer, nak baca Quran hanya berapa line, hanya berapa minit. Nak buat apa? fizikal ini seperti mengalah dengan cepat. Lalu kita pun sedih. Fizikal yang sama boleh panjat gunung. gunung. Gunung tahan, gunung tak tahan semua boleh. Tetapi fizikal ini tak mampu untuk mentaati Allah. Fizikal yang sama duduk tengok bola 4 jam, 5 jam. Fizikal yang sama tak boleh duduk kuliah sejam, setengah jam. Lalu kita pun sedih. Apa kena dengan fizikal kita ni? Dalam perkara-perkara duniawi, punya semangat dan kekuatan luar biasa. Boleh beratur jam-jam sebab nak makan nasi lemak je. Nasi lemak, sotong jahat. Itu nama nasi lemak dia. Yalah sotong jahat pun beratur juga. Tapi untuk seketika berdiri menghadap Allah melakukan solat melakukan qiyam rasa datang semua penyakit gauk datang sendi datang lalu kita berdua cerita kenapa selama ini fizikal kita waktu mentaati Allah sekuat itu fizikal kita waktu kita buat perkara hawa nafsu kita kalau pergi kebun nu dari pagi sampai malam kebun berpeluh jerejak peluh dia mandi peluh Sanggup? Sanggup. Tanam po pohon durian yang lagi 20 tahun nak berbuah. Barangkali dia dah arwah. Barangkali. Tetapi untuk dia menanam aman aman soleh untuk dia menuainya akhirat kelak. Yang dia akan mendapat hasilnya. Maka dia seperti orang yang tidak seperti OKU. Tak punya kemampuan. Ya, hal agama datang timbunan alasan. Untuk menunjukkan lemahnya fizikal. Kalau hal dunia datang seribu ikhtiar dan usaha. Hanya untuk mendapatkannya. Maka di sini kita pun sedih. Kenapa fizikal ni tak sekuat itu dalam mentaati Allah? Kenapa hati kita tidak semeriah itu dalam mengingati Allah SWT? Maka sedih seumpama ini yang kita nak bicarakan. Sedih kita kan terjebak dalam dosa. Kenapalah kita boleh buat dosa macam tu macam ni. Walhal, kita tak diberi nikmat banyak. Kita masih mencuri wala harta kita pun dah banyak. Masih menipu orang Wala apa yang kita dah ada dah cukup. Masih rasuah. Wala apa yang kita ada ni tak cukup makan. Lebih makan anak bini kita. Tapi nak rasuah lagi. Lalu kita pun sedih. Kenapa kita boleh terjebak dengan maksiat yang sebenarnya mudah untuk kita hindari. Kerana tak ada sebab untuk kita buat maksiat. Tak ada dorongan melainkan kerana kawan, melainkan kerana dia dah biasa macam tu, semua orang buat macam tu. Walau kita boleh menjauhinya, maka datang sedih kita. Ini sedih yang kita bicarakan, sedih pertama hati yang tidak ada Allah dalam hati kita. Semua kesibukan dunia. Yang kedua fizikal kita. Yang semua hal taat kita seperti punya alasan. Dan yang ketiga sedih kita dalam dosa-dosa yang kita lakukan. Yang kita terjebak dengan dosa. Dan hal yang keempat yang menjadikan kita sedih memikirkan bagaimana perjalanan kita selepas kematian kita kubur kita bagaimana hari kebangkitan kita bagaimana waktu dibicarakan di hadapan Allah kita bagaimana waktu diberikan buku catatan kita bagaimana waktu ditimbang amalan kita bagaimana waktu kita diputuskan waktu kita diperintahkan melintasi sirat jambatan yang merentasi neraka bagaimana waktu kita dihakimi oleh Allah syurga atau neraka bagaimana ini semua direktan kesedihan yang menjadi kesibukan kita sedih ini yang kita bicarakan sedih yang akan membangkitkan rasa semangat untuk beragama Sedih ini yang kita nak kuatkan dalam diri kita. Bukan sedih kerana hilangnya dunia kita. Kata dunia, walau bagaimana hebat dunia. Walau bagaimana sifat dunia tadi, dia ialah barang yang akan kita tinggalkan dan barang yang akan jatuh nilainya. Jadi setiap kali bila kita hilang dunia, kita akan kata pada diri kita. Atau kita kata pada orang yang kita kenali. Allah akan ganti lebih baik. <Sessizuk> Allah ganti lebih baik. Jangan sedih. Satu ketika, Nabi SAW berlomba untuk. Kita tahu Nabi SAW ini baginda ada tujuh ekor kuda. Rasulullah SAW ada tiga ekor unta. Rasulullah SAW ada enam ekor baral. Dan dua ekor kaldai. Ini kendang Rasulullah. Siap kena ada nama ni. Tiga unta Rasulullah ni unta yang kuat. Namanya Qaswa, Jada'a ah dan Atba. Nama dia. Kalau kita sebut hari ni uh, kelajuan ni Ni lambu jenis biji Contoh lah laju-laju belaka ni Bugatti sebiji Konesek sebiji Macam tu Rasulullah ada tujuh ekor kuda Yang Nabi gunakan untuk perang dan sebagainya Dan enam ekor baral Yang Rasulullah guna untuk raun Madinah Dan dua ekor kaldai Juga Rasulullah gunakan untuk Meninjau keadaan Madinah Tiga kaunter rasul yang terkenal yang Nabi sangat-sangat gunakan selalu dan sebagainya Nabi gunakan untuk berlomba. Unta Nabi yang Rasul gunakan berlomba namanya atba. Atba maksudnya telinga terbelah. Tapi telinga dia tak terbelah nama ni. Dia unta telinga terbelah ah ha, macam tu. Katajemah Melayu atba. Lalu tiba-tiba datang seorang badui. Badu ini berlomba dengan Rasulullah dan mengatasi Nabi. Badu ini bawa unta yang umurnya lebih kurang dua tahun lebih. Unta tu muda lah. Buat Buat kali pertama, unta Rasulullah dikalahkan. Karena unta Rasulullah paling laju lagi, paling laju sekarang namanya Abba. Tak pernah, tak pernah kalah. Dalam perang dia meluncur begitu lagi. Dan ke mana Rasulullah berlomba pun tak ada orang boleh kalahkan Rasulullah. Tak ada. Tiba-tiba badui tu boleh kalahkan Nabi SAW. Maka sahabat semua sedih. Muka mereka nampak sedih. Lalu Nabi SAW berkata kepada para sahabat. Nabi kata apa? Hakkun ala Allah. Allah yartafiq syai'un minat dunia illa wadza'ahu. Menjadi sunatullah. Tak ada benda dunia naik. Mereka dia akan jatuh. Untuk menghilangkan rasa sedih. Sedih tu tak payahlah. Macam kita tengok bola lah. Biasa menang-menang-menang tiba kalah sekali. Sedih muka. Sedih. Akang pun tak boleh selera. Kenapa? Kalah bola. Itu fitrah lah bila kita sokong sesuatu. Kalah, kita pun sedih. Tapi Rasulullah ingatkan kita dalam bab dunia, bab dunia. Kita kena cepat pujuk waktu, waktu kita sedih. Sebab dia tak untungkan kita. Dalam bab dunia. Bila kita sedih, pujuk cepat. Dalam bab akhirat, jangan pujuk. Biarkan. Kan dia motivasi. Bab dunia jangan kat dunia tuan-tuan sedih sikit. Bila Nabi sallallahu alaihi melihat sahabat sedih kerana rasa belum ber. Nabi tu sebut hakun ala Allah alla yartafi shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Sunnatullah tak ada sesuatu pun naik melainkan dia akan turun. Dan dalam bab ini para ulama menyebut at tabi ala tarkil al-fakhri wa mata'id dunya itu peringatan untuk kita jangan pedulikan segala keistimewaan dunia dan tinggalkan segala kemewahannya. Maksudnya, babak -bab dunia ni tuan-tuan sekalian, ya? sehebat mana pun, kita tahu kesedaran dia. Tuan-tuan ada kereta mahal, tiba-tiba jatuh harga. Tapi memang macam itulah dunia. Eh, saya beli ni RM100,000. Saya nak jual RM20,000 je orang nak. Ha, itu memang dunia. Dia naik, kemudian dia turun. Eh, dulu kan saya, semua orang minat saya. Sekarang kenapa orang tak minat? Ha, itu dunia. Hari, esok, hari ni orang minat, esok orang tak minat. Ada orang hari ni tak minat, esok ramai orang minat ni. Itu semua dunia. Jadi kita selalu pujuk diri kita, dunia ni dia naik dan dia turun. Dulu kedai kita viral. Hari ni kedai kita tak ada. Tak ada orang datang. Biasalah dunia macam tu. Bila kita tahu dunia macam tu, maka mengambil asbab yang boleh bangunkan balik. Tanpa kita sedih. Terus berusaha. Terus kita ikhtiar apa yang boleh kita buat. Tapi sedih menjadikan kita menghalang kita daripada ikhtiar. Menghalang kita daripada berusaha. Dan itu bila kita bicara sedih di sini, adalah sedih pada hak-hak agama yang menjadikan kita makin kuat ibadah. Makin kuat ibadah, makin khosyok dalam ibadah, makin bersungguh dalam ibadah. Makin kita tinggalkan perkara yang melalaikan, melarakan. Kerana dalam diri kita ada sedih. Tengok orang mati, mana kesudahan dia. Tengok dunia ni begitu pendek. Dia pun sedih. Ya Allah. Sependek ini usia kita. Taklah panjang sangat. 50 mati. 40 mati. Lalu kita pun sedih. Apa yang aku nak bawa. Mengadak Allah SWT. Lah. Karena sedih ini akan menghilangkan rasa permusuhan. Sedih ini akan menghilangkan rasa cemburu. Dengan hal-hal duniawi. Sedih ini akan menghilangkan rasa bangga diri. Sedih ini akan menghilangkan rasa gembira yang melalaikan. Sebab itu dia sebut dalam hadis. Inna Allah Ta'ala yuhibbu Kull kalbin hazin. Sesungguhnya dari riwayat hakim, sesungguhnya Allah suka hati orang yang sedih. Yang kita kita tak sebut sedih ha-ha duniawi. Sedih ha duniawi kena bangkit. Itu cuma ujian biasa. Orang yang sedih dalam ha-ha agama dia. Bayangkan kita hari ni nak amalkan Islam kena minta izin orang kafir. Tak sedih. Nak mengajar di 40 pun kena minta izin orang kafir. Wala kita nak ajar orang Islam. Waktu orang kafir bantu kita pun dah goyang. Kenapa goyang? Nak ajar orang Islam. Orang ada kata kena buang hadis nombor lapang. Hadis ni bahaya. Kau setengah mengatakan mungkin dibuang. Dalam hadis 40. Mungkin. Allah Allah SWT. Tapi apa yang kita nak tekankan? Macam mana kita nak mengajar hadis pada orang Islam? Perlu kita takut kebimbangan orang kafir. Satu orang kafir buat semua benda yang bertentangan dengan Islam. Kita pun tak bantah apa pun. Dah agama dia. Suka-suka dia lah. Dia nak buat macam ni. Agama dia. tiba bila kita nak buat agama kita. Yang menghalangkan perhidangan kita pula orang Islam. Jadi. Tolong sikit. Tolong. Nakut. Tapi kita nak ajar sekolah agama. Budak Islam. Jelas. Bukan sekolah kebangsaan. Pun kalau sekolah kebangsaan apa masalah? Kalau pada orang Islam. Dia bantah. Bantah. Tak punya dengar suara. Kata bila mazhab, mazhab ni bukan mencari redha Allah, cari redha undi manusia. Jadi perangai macam tu. kita walaupun kita nak menang dengan undi orang, itu benda biasa. Tapi redha Allah nombor satu. Apa pun redha Allah tu nombor satu. Dia bukan nombor dua, nombor satu. Ya kita akan dengar kata-kata orang lagi mana tak bertentangan. Jadi kita kita rasa lemah kalau hari ni kita nak buat sesuatu tentang Islam. Kena minta izin orang kapal. Dan kena raikan kebimbangan dia. Nak buat undang-undang Islam, kena raikan kebimbangan dia. Nak tutup kedai judi, kena raikan kebimbangan dia. Nak larang orang Islam berjudi, menaruh pun kena raikan kebimbangan dia. Ini benda-benda yang kita rasa sedih. Sedih, ya? sedih kalau orang Islam tak kuat. Tapi kalau kita bersatu hati kita doakan kepimpinan kita kuat untuk buat benda ni. Kuat. Tanpa kita mengira salah sokong tak sokong tu nombor 10 dari sebut. Pandangan kita. Tapi bak-bak agama. Bak-bak agama. Bak-bak yang kita perlu bersatu hati. Oh, nak ajar agama Islam. Tak perlu kita minta izin. Tak perlu kita raihkan kebimbangan dia ajar. Terus. Setelah hari ni kita beri ruang. Esok dia akan guna lagi ruang tu. Untuk hal lain pula. Nanti kan dia marah pula hukum tu, hukum ni. Semua benda yang kita nak buat. Dia marah pula orang Islam bersunat. Jangan bersunat nanti bahaya budak-budak. Tak bagi bersunat pula. Macam di Perancis. Dulu mereka menghalang pakai tu, pakai nikah. Tak boleh pakai nikah. Kebimbangan kena melanggar dasar sekular. Mereka benarkan orang telanjang nikah tak boleh. Denda 700 euro. Yang terbaru, mereka larang orang Islam memakai abaya. Abaya ni jubah. Tak boleh pakai jubah. Yang pakai tudung dah lama. Siapa yang nak masuk tempat awam, universiti awam Perancis, nak masuk buka tudung. Kemudian yang terbaru lepas buka tudung, dia orang Islam nak masuk universiti Perancis, dia kena buka tudung. Kat guard buka tudung. Keluar pakai tudung. Sekarang orang-orang terbaru, beberapa hari yang terkini, ialah tak boleh pakai jubah. Abaya dia. Kena pakai baju biasa. Kerana ia bertentangan dengan ideologi sekular. Kita so, lihat bila orang kafir majoriti. Dia peduli apa orang Islam? Hak oh, orang Islam dia kata. Kita orang Islam majoriti. Kalau kita peduli orang kafir. Tentang hal untuk kita. Ini yang benda yang kita sedih. Sedih. Bila hal berkait orang Islam, mereka bercakap tentang langgau dasar tu, langgau dasar ni. Tidak demokrasi. Bila hal berkait dengan dia, semuanya kebebasan. Semuanya bagus. Semuanya boleh. Kalau kita nak kumpul sokongan orang Islam, dia panggil resis. Mereka kumpul sokongan mereka. Ini namanya perpaduan. Ini benda-benda yang menyedihkan kita. Maka, kalau sedih itu datang daripada rasa macam itu. Maka, ini tanda takwa kepada Allah. Itu bertakwa. Sehingga datang rasa marah kita untuk kita lebih kuat menjaga agama Allah. Lebih kita bersatu hati untuk melihat, menunjukkan stand kita. Dan mempertahankan agama Allah. Bila salah seorang ahli politik Britain. Dia kata kita boleh intilah orang Islam. Tak gana dengan syarat dia buang ayat-ayat perang dalam Quran. Buang ayat-ayat perang. Ini nampak ganas. Kita bayangkan apa mereka sebut. Apa mereka cuba buat. Tak mustahil nanti kita bimbang mana-mana orang kafir. Per pertikakan pula ayat Quran. Ini mula-mula pertikakan nak ajar hadis 40. Kemudian pertika pula hadis nombor 8. Pertikai. Kalau boleh jangan masuk. Buat hadis lain je. Dia ni jangan. Nanti semua benda yang berkait dengan jihad dan buang-buang belakang. Ini ganah-ganah. So, lihat bagaimana mereka mencampuri urusan nas yang suci kita. Mencampuri. So, saya kata dah ada cadangan dulu. Wujud pada apa yang disebut oleh seorang pemimpin di Britain. So buang semua ayat perang. Atau salah seorang pemimpin di Amerika. Buang ayat jihad. Barulah kami ikhtirah orang Islam. Dalam Quran tu ganas saya. So, ini ujian pada umat Islam. Ke mana mereka akan pertahankan apa yang Allah perintahkan mereka pertahankan. Quran dan sunnah Nabi SAW. Yang berdiri mempertahankannya maka datang pertolongan Allah. Yang mendiamkan diri ataupun yang menyokong. Tidak mempertahankannya maka pasti akan dibinasakan oleh Allah Taala. Kan ini agama Allah. Jadi sedih kita datang dengan sebab itu. Sedih kita datang dari sudut bagaimana kita nak praktik Islam kita terpaksa menempuh liku yang banyak dalam keadaan kita majoriti dan kita pemerintah di negara Islam sebagai contoh bila di Saudi yang berceramah kena tangkap khususnya kalau menyentuh tegur sikit pada pemimpin ada seorang abang kepada Sa'ad Ramidi kita kenal Sa'ad Ramidi ni ngaji kurang sedap abang dia dia ada Twitter Twitter dia ada 10 followers dia 10. Sebab dia ditulis satu tweet menegur lah. Di melampau. Akhirnya dia dan dikenakan hukuman bunuh. Dia panggil artis yang robek, yang koyak, rabat pakaian dia untuk buat semang dia riak. Yang ni, arti Australia. Tak boleh sebut nama lah. Habis rosak orang Islam. itu dia Yang ulama tegur ni bahaya. Kemudian Allah. Kalau 10 orang je, dia punya takut. Kalau flow 10 juta, tak lah apa. Boleh tweet. Untuk tegur. Ya, apa oh Islam? Kita pun sedih. Bila Islam membiarkan pemimpin-pemimpin yang tak jaga agama menguasai iman. Kini musibah pada agama kita. Dia sedih tadi untuk kita buat sesuatu yang baik. Wa'imah kita berdoa pada Allah. Moga Allah islahkan pada pemimpin Islam supaya nampak yang benar itu benar. Yang palsu itu palsu. Wa'imah kita doakan moga Allah menggantikan kepimpinan yang baik yang bertakwa kepada Allah. Bagaimana kita buat sesuatu yang menguatkan lagi agama? Yang di apa nama Sweden. Dia ini baca Quran. Dia baca Quran. Orang Islam pakat keluar junjung Quran. Pegang Quran. Itu mereka boleh buat. Tapi itu benda yang baik mereka buat. Nak alam baca Quran tak boleh. Hak asasi. Tak jahat. Ada orang Islam tak pernah baca Taurat, baca Injil. Baca kitab Hindu tak pernah baca. Tak pernah apa. Paling teruk pun bakar rokok. Paling Mereka berhadapan dengan orang yang bakar Quran. Mereka liling, mereka angkat Quran. Untuk memuliakan Al-Quran. Ini orang Islam buat sesuatu. Tak biarkan dijatuhkan Islam. Kerana kita yakin tuan-tuan Islam ni tak jatuh. Sebab Allah jaga. Namun apa peranan kita? Allah nak jadikan kita sebahagian daripada peranan tersebut. Kita dok baca sejarah Rasulullah berjuang, Rasulullah berperang, Rasulullah sekian-sekian. Pada zaman kita, kita tak buat apa-apa. So, ini kita mencontoh Rasulullah SAW dan bersungguh-sungguh berdakwah, dan bersungguh-sungguh menjaga agama, dan bersungguh-sungguh memberi ingatan kepada generasi dan keturunan kita. Begitu so, umat Islam punya kemerdekaan dalam melaksanakan perintah Allah. Tak ada seorang boleh menghalang kita. Kita akan buat. Kalau dengar apa cara pun. Ini umat Islam. Bagaimana mereka diajar untuk bersedih pada perkara-perkara yang mengaitkan agama mereka. Dan hadis yang lain, Nabi SAW menyatakan, dan hadis yang disebut dan kita tahu. Iza Allahu amdan ja'ala fi qalbihi na'ihatan. Kalau Allah Ta'ala sayang seorang hamba, Allah akan jadikan hatinya sentiasa sedih. Na'ihah, merata, menangis. Menangis yang saya sebut adalah, menangis fikir umat Islam. Kenapalah umat Islam berbicara ni, menangis. Menangis umat Islam kenapalah muda kecil, besar-besar kan. Orang kafir mereka pilih jalan bersatu. Mereka pilih jalan punya persepahaman, muafakat. Kita orang Islam tu tak jumpa jalan penyatuan. Persa Walau agama kita sama, kiblat sama, Quran sama. Nabi Muhammad SAW sama. Sama. Kita pun sedih kenapa kita ni tak boleh bersatu. Ni orang kafir ni, Tuhan dia pun lain-lain. Ini semua berhala yang ini, tapi mereka bersatu kiblat mereka lain-lain ni kiblat India ni kiblat kat UK tapi mereka bersatu mereka bersatu Yo ya, walaupun dalam lama mereka hancur zuhi zuhi kita tengok zuhi Jadi ya, kita orang fikir macam mana kita ni nak belajar kalau benda kecil-kecil janganlah gaduh besar mereka benda besar pun elak gaduh takut rugi elak kita tuan-tuan orang -tuan Islam Kalau benda kecil-kecil je -kecil, ya. silap letak pasir bunga gaduh besar 4 tahun tak tegur jiran sebelah apa pasal bunga letak? kita lupa dia nak angkat. Marah. Kita marah jiran kita. Pakai yang dia jemur tak angkat-angkat. Nitik kena ni pakai kita. Lima tahun gaduh. Rumah flat gaduh lima tahun. Benda kecil semua kita jadikan gaduh besar. Kaduh besar. Sehingga umat Islam punya tuan dia lemah. Tuan -tuan kita pun sedih. Paling kurang tuan-tuan kita bukan kalangan mereka. Kita kita tak nak. Kita ni kalau ada benda kecil-kecil. Ah, tolong langsung, Maaf. Itu satu tindakan. Bila kita sedih dengan keadaan sebahagian orang Islam. Maka kita kena buktikan kita bukan macam itu. Walaupun kita ada khilaf hal kita sama kita. Jangan besarkan. Walaupun kita ni tuan-tuan berlainan dari sudut sokongan. Jangan besarkan pun benda tu. abang bergaduh, tenang sama orang Islam. Kita cari nokta persepahaman. Kita cari mana yang boleh kita bersepakat. Mana yang kita boleh bekerjasama. Dan kita jangan jadikan perbezaan itu besar. Perbezaan itu cuma seperti jambatan yang memisahkan antara dua kawasan. Tetap ada satu jambatan yang menghubungkannya. Kita menggunakan jambatan yang sama. Awak sebelah sana, saya sebelah sini. Tapi kita ada jambatan menghubungkan kita. Ada sesuatu yang boleh menghubungkan. Kita. Pertama, kita sama orang Islam. Yang khilaf mazhabnya, khilaf itu. Tak kira khilaf apa, wa'imah khilaf politik, wa'imah khilaf mazhab, wa'imah khilaf itu, khilaf itu. Cuba kita kecilkan kekelap. Cuba cari suatu benda yang kita boleh damai, boleh duduk sekali. Supaya kita rasa nikmat khuah. Nikmat persaudaraan. Yang merupakan salah satu daripada aslum bin usuludi, kata ulama. Merupakan usul agama. Kata Nabi sendiri sebut, orang yang mengelakkan diri daripada berbalah. Ini orang-orang yang dijamin syurga. Elak, ibu balong. Bukan mencari jalan berdamai di sebalik saya katakan berbeza pandangan pendapat. Itu kadang-kadang khilaf sikit je masalah agama, khilaf. Bendito pun lama dah selesai dah, ada dua pendapat. Dah selesai dah dua pendapat. Nok tabah belaka. Tapi gaduh kita tak habis. Kita ada satu pendapat, pendapat ketiga ialah gaduh. Jom kita gaduh, pendapat ketiga. Pendapat pertama kata boleh, pendapat kedua kata tak boleh, pendapat ketiga jom kita gaduh. Ha, macam tu. Ini umat Islam. Benda kecil tak habis lagi. Dia tunggu berperang dengan benda-benda kecil. Kata kita mau fikir, saya tak nak jadi golongan. Saya tak nak menyokong golongan yang cari benda kecil ajak orang gaduh. Tak. Saya akan cari sesuatu yang boleh dengan Islam damai. Sono. Oh, Sebab itu kita perlu berfikir benda tu untuk menjadikan kita bukan sebahagian mereka. Yang berfikir cara untuk berbalah. Kita bukan sebahagian tapi tidak apa yang kita buat semuanya untuk menguntungkan agama kita. Kemudian kata Syekh Abdul Qasim. Eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sifat baginda dalam hadis At-Tabarani. Kana mutawassil al-ahzan daim al da Rasulullah sentiasa bersedih dan sentiasa berfikir. Dan lafaz yang sebenar itu uh, lafaz secara makna. Dan lafaz yang sebenar yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam kasiras al samti daim al-fikri mutawasil al-ahzan. Ini lapas benar dalam kitab. Hadis At-Tawra ni. Adalah Nabi SAW banyak diamnya. Berterusan berfikirnya. Dan berterusan sedihnya. Baik. Tiga sifat Rasulullah. Ada banyak. Hadis ni hadis tentang sifat-sifat Nabi SAW. Tapi di highlightkan tiga benda. Rasulullah ni banyak diam. Maksud banyak diam, Rasulullah tak bercakap benda sia-sia, benda tak ada faedah, benda yang tak ada keuntungan agama atau dunia. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam daimal fikra, sentiasa berfikir, daimal fikr, fikir fikir Bila kita dah dengar ceramah tentang berfikir. Dan berfikir dengan lebih besar lagi, fikir lebih besar. Maka kita nak menjadi orang Islam sentiasa berfikir. Kita kita bukan fikir diri kita. Itu orang fikir biasa. Kita bukan sekadar fikir keluarga kita. Itu pun orang biasa. Tapi kita fikir umat kita. Kita fikir tentang Islam. Bukan kata ulama jangan pernah membiarkan sedetik waktumu berlalu tanpa berfikir tentang Islam. Maksudnya apa yang kita buat untuk Islam? Tentang gini. Kalau seorang ni dia dah beri kita suatu pemberian atau hadiah. Setiap hari kita fikir macam mana nak jaga dia. Ini pemurah bagi tu, bagi ni. Setiap hari kita fikir macam mana kita nak jaga hati dia. Apa dia bagi kita banyak. Kata Allah dah berikan kepada kita apa? Dia Islam. Tonton tahu berapa harga Islam. Orang lahir, lahir kafir, Buddha, Hindu. Allah jadikan kita lahir Islam. Atau Allah jadikan sebahagian kita akhirnya jumpa Islam walaupun di penghujung usia. Jumpa Islam pada usia muda. So, Islam ni ada harga. Jangan Islam tu percuma, ada harga. Antara harga untuk Islam ialah kita sentiasa berfikir tentang Islam. Kalau kita dapat bini, kita sentiasa fikir apa keperluan bini kita, isteri kita. Kita dapat suami, kita berfikir macam mana nak jaga suami kita. Jangan sampai kita tak terfikir tentang dia. Kita dapat Islam, kena lah fikir tentang Islam. Macam mana saya nak sebarkan Islam, saya nak kuatkan Islam, saya nak faham Islam. Nak faham Islam. Kita fikir. Rasulullah SAW so sifat begini, sentiasa berfikir. Dah imam fiqh. Pernah guru kami sebut, dia kata, kalau sekiranya otak-otak ini boleh dikumpulkan. Dikumpulkan. Ini cerita hari ini. Bila cerita tentang hari ini. Guru kami ini daripada Iraq. Dia kata, kalau otak-otak ini dikumpulkan. Lalu dijual. Jual lah. Jual otak. Jual otak. Jual otak, jual otak lembu. Ni otak ni daripada orang kapir ni. Ni daripada England sekian-sekian. Otak ni semuanya jualnya murah. Bila pergi kat otak orang Islam ni harga ni mahal. Kenapa? Sebab tak pernah fikir. Tak pernah bunuh. Saya cari sinis-sinis. Otak orang Islam hari ni antara kelemahan dia, dia tak fikir. Walau kita ada Quran dan hadis. Kalau kita fikir, kita akan buat suatu ketabahan dunia hebat dunia ni. Sebagaimana yang orang dulu fikir. Kita bayangkan sahabat-sahabat boleh fikir sampai Islam tu sampai tersebar luas satu dunia ni mereka berfikir, mereka bukan duduk Madinah, Madinah. Tak, mereka nampak. Sini tak buat. Sini tak buat. Kita yang duduk fikir balik kampung je. Fikir otak ni, lepas kerja, balik kampung. Lepas balik kampung, pergi kerja. Lepas kerja, balik kampung. Perjuangan kita ialah balik kampung. Lepas perjuangan kita. Tu lagu balik kampung. Ingat semua, ingat. Itu perjuangan kita. Kerja penat-penat, last kali, balik kampung. Kalau saat ni mana lama tak buat kuliah? balik kampung. Ha, tu perjuangan dia. Seolah-olah perjuangan dia tak ada balik kampung. Mati pun balik kampung. Tentang sahabat-sahabat dia orang tak fikir balik kampung. Kerana kampung mereka ialah kampung akhirat. Mereka pergi balik untuk ke syurga. Bukan saya kata salah balik kampung. Cuma nak betul sikit pemikiran. Nak betulkan pemikiran. Bukan kata, oh tak boleh balik kampung. Ustaz, boleh balik. Boleh balik kampung. Banyak mana baliklah nak balik. Tapi cara otak kita berfikir. Lepas sekali kita jumpa orang dah kerja-kerja dah awal lepas ni. Tak nak pencin lagi dulu tau. Ha, balik kampung lah Ustaz. kampung awak ada apa? Adalah ke tanah sikit-sikit Ustaz. -sikit, buat rumah dah. Lepas tu. Ada rumah. Surau. Surau tak apa-apa. Ada tak nampak pula surau. Tapi balik kampung buat apa? Dia cuma nak tengok duduk kat tanah. Dia mati kat tanah. Kalau kita ni sentiasa fikir. Kalau pun nak balik kampung lah. Fikir tempat di mana agama kita makin kuat di hujung usia. Kenapa nak orang kamu? Kampung saya Alhamdulillah ada. Mesti aktif. Kuliah banyak. Banyak usaha. Dan orang dengar kuliah tu semua tak tidur usaha. Semua bagus. Oh, baliklah. Kita pun kata ahlan wa sahlan. Wajalan. Sila. Ha, balik. Kerana agama awak kuat. Ada seorang hamba Allah. Dia datang jumpa saya. Ba Anak dia tujuh orang. Saya bagi nama belakang. Tujuh orang nama saya nak balik kampung. Saya kata okey, balik kampung nak berhenti kerja situ, balik kampung. Saya terkala nak balik kampung, tanya satu benda je. Lah. Apakah agama awak makin kuat? Oh, sebab ada ada surau kampung saya. Okey, tak apa, sila. Memang awak memakmurkannya. Ataupun awak tumpang kemakmurannya. Ini sebab kalau dia aktif, kita tumpanglah kemakmuran dia. Kalau dia tak aktif, kita makmurkannya. Kalau itu tugas kita, cantik. Dakwah lah tu. Dia pergi duduk kampung. Lepas tahun dua patah balik. Kenapa? Surah tak ada orang. Dia tak rasa semeriah duduk di tempat yang biasa itu. Ini e, main orang tak cukup. Main orang tak cukup. Nah, Sebab Jumaat pun tak cukup orang. Ha, berat benda ni. Kata para sahabat. Mereka pergi tempat di mana agama mereka lebih kuat. Ini Bila bin Rabah. Sayang Madinah. Tapi dia nampak tempat yang perlu diduduk di Syam. Kalau di situ ada ancaman musuh. Rom. Ramai orang Islam sahabat khususnya duduk kat Syam kerana Syam menjadi satu benteng pada ancaman Rom. Maka Bilal bin Rabah duduk kat Syam. Tunggu. Takut-takut musuh menyerang. Begitu Bilal bin Rabah. Bukan dia tak rindu Madinah. Rindu. Dia ni tuan-tuan. Mu'azin Nabi SAW. Orang yang boleh beritahu Nabi ni waktu dah nak solat nak ikat dia. Yang boleh masuk ke rumah Rasulullah dia, Bilal bin Rabah. SM sawah. Dia lah orang pertama panjat Kaabah dan azan di Kaabah. Atas Kaabah dia panjat. Rasulullah dia panjat. Azan di atas Kaabah. Itu kemudian Bilal bin Rabah. Dia lah yang Rasulullah cerita, aku sedang mendengar suara tapak kasutmu wahai Bilal dalam syurga. Dah dengar dah. Apa amalanmu wahai Bilal? Lalu kata bila ya Rasulullah tak aku ambil wuduk menangkan aku solat selepas itu dua rakaat. Itu namanya solat wuduk. Dengan sebab tu kau masuk syurga bila, Bilal. Kelebihan tadi. Ya Rasulullah SAW so dah dengar tapak kaki bila dalam syurga. Ni bila dia fikir apa? Balik kampung dia ke Absyah ke? Duduk Madinah lah sebab Rasulullah tak. Dia fikir mana perjuangannya. dia. Akhir duduk kat sempadang Syam, Akhir okay, mati di sana. Ramai mana sahabat mati di luar. Kerana mereka berfikir sesuatu yang menguatkan agama. Ini didikan Rasulullah SAW. Nabi aja fikir, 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 fikir. Dan yang ketiga sifat Rasulullah. Mutawasil al-ahzan. Sentiasa sedih. Tetapi maksud mutawasil al-ahzan. Kata para ulama. Maksudnya Nabi SAW sentiasa berfikir tentang umat dia tentang bagaimana manusia menolak dakwahnya. Sehingga Nabi SAW berfikir tadi tak pernah kita katakan terhenti daripada Nabi SAW. Sehingga kadang-kadang Rasulullah menangis. Diruayatkan dalam satu hadis. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca ayat Surah Maidah ayat 118. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in tawfil lahum fa innaka antal azizul hakim ya allah sekiranya engkau mengazab mereka mereka itu semua hamba-Mu ya Allah tetapi sekiranya engkau mengampuni mereka engkau Maha perkasa lagi Maha bijaksana Saya baca ayat Nabi menangis Nabi takut aduh maknya akan diazab oleh Allah ya Allah ini semua hamba-Mu ya Allah kalau engkau hukum mereka hamba-Mu kalau engkau hukum mereka mereka hamba-Mu kalau engkau ampunkan mereka, engkau Tuhan yang maha perkasa. tidak akan kurang kekuatan, kekuasaan. Bukan maka tu lemah. Tidak, Allah maha perkasa. Dan maha bijaksana. Rasulullah bila baca ayat ini, Rasulullah menangis. Diruayatkan dalam hadis. Alhamdulillah bin al Amri bin Al-As. Anan -an ya sallallahu alaihi wasallam. Tala qawlu ta'ala fi Ibrahim. Rabbi innahunna abdullanna kafiran minan nas. Faman tabi'ani fa'innahu minni. ومن عصاني فانك غفور رحيم وقال عيسى عليه السلام ان تعذبهم فانهم عباد وان تغفلهم فانك انت العزيز الحكيم فرفع يديه وقال اللهم امتي امتي فبكى اللهم امتي امتي فبكى وقال الله عز وجل يا جبريل اذهب الى محمد ولا بك اعلم فسأله ما يبكيك فاته جبريل عليه الصلاه والسلام فساله فأكبره, رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال وهو أعلم فقال الله تعالى يا جبريل إذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم فقل إِنَّا سَنُرْضِيكَ في أمتك ولا نسوك رواه مسلم مقصودة؟ كتب عبد الله بن أمري بن أناس. ساتو هاري رسول الله بقي دوايا قرآن. ساتو دان سورة إبراهيم آيات ثلاث وستة. ساتو لاجي سورة المائدة آيات واحد Wahai Tuhanku, berhala-berhala itu telah menyesatkan ramai manusia. Maka siapa yang mengikutiku, yang beriman denganku, maka dia adalah kalanganku. Dan siapa yang menderhakaku, maka engkau maha pengampung, Ya Allah. Lagi maha penyayang. Kemudian Rasulullah baca surah Al-Ma'idah. Iaitu ketika Nabi Isa berkata, Wahai Tuhanku, kalau engkau mengazak mereka, mereka hamba-hambamu. Kalau engkau ampunkan mereka, engkau maha perkasa. Lagi maha bijaksana. Lalu Rasulullah pun angkat tangannya. Masalah angkat tangan sambil berkata Allahumma ummati ummati fabaka. Ya Allah, bagaimana umatku? Bagaimana umat? Maka Rasulullah pun menangis. Tak fikir kalau ada umat dia masuk neraka. Tak fikir kalau ada umat dia yang dimurkai oleh ya Allah. ummati ummati. Lalu Allah Taala berfirman kepada Jibril, "Wahai Jibril, pergi jumpa Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dan kata Allah Maha mengetahui. Tanya Muhammad, kenapa dia menangis? Kenapa dia angkat tangan sambil berkata, "Ummati ummati." Umatku ya Allah, umatku ya Allah. Tanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa dia menangis? Lalu Jibril alaihi salam datang bertanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun cerita, aku bimbangkan umat aku. Rasulullah bukan sekadar tengok sahabat depan mata dia. Yang sudah beriman. Bukan sekadar melihat umat-umat yang lain. Yang masih kekal raka, kekal buat dosa. Bukan Nabi melihat lebih jauh pada itu. Umat yang bakal ditinggalkan. Umpamu seorang ayah, Bukan sekadar tengok anak dia, tengok cucu dia, keturunan dia. Ya semua keturunan terjaga. Ya semua keturunan yang Itu uh, naluri kasih seorang ayah. Ini naluri kasih seorang Nabi yang hebat. Ya Allah, aku bimbangkan umatku. Aku bimbangkan umatku. Jadi Jibril pun pulang, saya berkata dan kata Allah Muhammad mengetahui. Wahai Tuhan, Nabi Muhammad SAW bercakap tentang umat dia. Dia bimbang umatnya dia azab. Dia bimbang umatnya engkau akan murkai. Tiba-tiba umatnya engkau akan hukum dia dan sebagainya. Lalu kata Allah Ta'ala, Wahai Jibril, pergi jumpa kembali Muhammad dan katakan, kami akan melakukan sesuatu yang menjadikan dia gembira. Dia akan reda dan kami tidak akan melakukan perkara yang akan menyakitinya. Maksudnya kami akan berikan keampunan kepada umat. Maka Allah turun ke ayat. Dengan ayat yang terbesar memberi rahmat pada kita semua. Inna Allah la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma dhalika liman yasha Allah hanya tak akan ampun dosa syirik manakala dosa lain yang Allah ampunkan Dari siapa yang Allah kenal. ini buka ruang tentang kadang-kadang kita tengok anak kita tak semayang tu fikir kita budak ni tak semayang aurat tak tutup kemudian mati pula mati belum berhalang kalau mati belum berhala pun kita bimbang lah budak ni tak semayang Dan kita duduk fikir mana anak aku duduk dan kejahatan. Tapi kita ingat balik kebimbangan Rasulullah. Kita ingat balik tentang kelapangan atau keluasan rahmat Allah. Moga Allah ampunkan. Bagaimana dia masih Islam walaupun dia ada lara-lara. Moga Allah ampunkan. Kita duduk teringat ayah kita. Ayah saya sembahyang tak berada. Ayah saya tak suruh wala pun tak pergi. Orang tak pergi Mati ayah saya. Mana tempat ayah saya. Dan kita pun melihat rahmat Allah. Dan doa Nabi sahaja pada umat. Bila Nabi kata aku menyimpang syafaat aku pada umatku yang melakukan dosa besar. Terdatang so, datang harapan kita, enggak Allah ampunkan dia. Ampunkan ibu kita, ampunkan kawan kita sayang. Dia sebalik kecuaian dalam beragama. Dan sedih ni yang menjadikan kita fikir tentang mereka. Dan sedih ini menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam berfikir tentang para sahabat baginda dan tentang umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana keadaan umatku. Dia Nabi kata ummati ummati, umatku ya Allah umatku. Macam mana umat? ini yang menjadikan baginda sallallahu alaihi sedih. Saya disebut dalam ayat yang lain, "Wal'anaka ba'khun nafsaka 'ala" kata Allah Taala, "Wal'anaka ba'khun nafsaka." Wahai Muhammad, barangkali hampir kamu membinasakan diri kamu. Disebabkan mereka tidak mau beriman. Maksudnya Rasulullah sedih kenapa pula tak nak beriman? Bukan Nabi dapat token setiap kali orang tu beriman. Nabi dapat upah. Tak ada. Dia sayang Rasulullah pada umat yang bimbang ni akan kena bakar dalam neraka. Nabi takut. Sebab tu Nabi hampir kata Allah Taala fal alaka nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadzal hadisi asafa. Hampirlah kamu membinasakan diri kamu dek kerana kamu fikirkan mereka. Dek mereka tidak mau beriman kepada Allah. Dok fikir-fikir hal orang tak beriman ni sampai Rasulullah hampir nak binasakan diri bagi. Jadi tak selera makan. Jadi tak boleh nak tidur. Fikir. Kita ayah tuan-tuan duk fikir anak boleh tidur. Tak tidur. Boleh makan? Pun tak boleh makan. Dia fikir anak macam mana kat anak kita duk asrama. Makan ke tak makan budak. Kena buli ke tak kena buli. Duk fikir-fikir sampai tak tidur kita. tuan Rasulullah lebih lagi fikir. Sehingga Allah Taala sebut kita baca surat, taubah Apa kata Allah? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum. Harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim. datang kepada kamu Rasul yang menjadi berat kepadanya apa yang menimpa kamu. Dan amat berharapkan kebaikan untuk kamu. Dan amat pemaaf kepada orang beriman dan penyayang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azizum ma'anitub. Kalau apa yang berlaku pada umatnya Rasulullah rasa beban. Rasa susah hati. Tentang macam saya katakan kita, kita, kita mak ayah. Apa berlaku pada anak kita, kita pun sedih. Anak kita periksa tak lu kita sedih. Anak kita lelak ya. Kita sedih. Oh, budak ni nak dia apa. Kalau so, anak kita demam, kita sedih. Anak kita kita dengar kena buli dia orang, kita sedih. Masa kita pula kena buli, sakit. Kerana sayang. Nabi SAW lebih sayang pada tu. Tok fikir umat dia, si Nabi sentiasa terjaga. Kali itu tuan-tuan sekalian, para Nabi sentiasa hidup walau dalam kubur. Kenapa? Kerana sifat mereka sentiasa berfikir umat dia. Seolah mati pun tak boleh mati kena fikir. Dan itu mereka disebut dalam hadis. Al-Anbiya ahya'um fi kuburih. Para Nabi semuanya hidup dalam kubur mereka. Dan so, kenapa mereka sentiasa hidup? Sebab mereka sentiasa fikir umat. Nabi menunggu salam umat dia. Nabi menunggu selawat umat. Dia. Nabi tunggu. Dan Nabi balas balik. Tak tahu Rasulullah wafat pun balas balik. Allah beri kemuliaan. Kan Rasulullah sentiasa fikirkan umat. Itu kita bila kesedihan yang kita nak bina ini. Ialah kesedihan memikirkan perkara agama kita. Perkara agama secara peribadi kita. Ini kenapa umur 60 ibadat masih suang-suang kuku lagi. Umur 60 dah, sekeluar nak pergi. Umur kita ataupun penyakit kita dah macam-macam. Tapi ibadat masih seluruh. Dunia tetap kuat. Ha dunia kuat. Sedih ha dunia kuat daripada sedih ha kita pun rasa sedih lah. Kenapalah kita macam ni. Kita duduk baca Quran, hati beku lagi. Tak nangis-nangis. Orang lain baca Quran dah asyik nangis je. Rasa nikmat tu. Kita ni tak rasa apa. Apakah jahil kita ni? Apakah keras hati kita ni? Sampai bila baca Quran pun payahnya. Nak meniti air mata waris titik. Titik payah. Sebab tu dia katakan nilai mati. mata tidak ada ganjaran pahala melainkan ia memadamkan neraka. Maksudnya nilai mata orang takut Allah tu dia tak ada nilai nak beri pahala ni. Melainkan kerana sifatnya boleh memadamkan api neraka. Memadamkan api neraka sebagaimana di disebut oleh Nabi SAW. alaihi wasallam, tamassuhu man nar. Dua mata tak sentuh api neraka. Pertama ainun bakat min khasyatillah. Mata yang menangiskan takut Allah. Tak boleh sentuh api neraka. Kenapa? Ini Ni air mata di setitik boleh padangkan kena. Air mata di orang setitik memandangkan kenapa? Ini kita rasa kenapalah hati kita kerah macam batu. Cerita buat syurga tak rindu, cerita buat neraka tak takut. Cerita buat mati tak rasa apa. Mati sebelah pun biasa je. Tak ada nak rasa sedih tentang perjalanan, kesedaran perjalanan kita macam mana. Pulang biar pulang dah mati, pulang biar pulang dah mati. Ni kita pula ni tak rasa sedih. Bukan sedih sebab kita tinggal dunia. Sebab dunia ke mana pun kita tinggal. Sedih tentang bekalan, persiapan. Ni mati bawa dendam, mati bawa sakit hati dengan orang. Macam mana kita nak mengadak Allah? Mati dalam kadang hati kita ni, tanda bermasalah hati sakit. Jadi, macam mana kita nak mati? Sedangkan Allah suruh, Allah hanya terima orang datang padanya dengan hati yang selamat, sejahtera. Illa man atallaha biqalbin salim. Mereka orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Tetapi kalau hati ini penuh dengan dendam, hati ini penuh wasa kebuhuk, hati ini penuh dengan perkara-perkara yang kita sendiri tahu tak elok. Macam mana mungkin tuan-tuan kita mati dalam keadaan macam tu? Selangkan kita dah lihat geng-geng kawan-kawan mati satu, satu, satu. Okay, ini benda yang kita sedih. Dan ini benda yang kita nak bangunkan kembali diri kita dalam beragama. Dan ini dituntut. Inilah yang menjadi ibadat. Dan ini yang disebut sebelum ini oleh Abu, Abu Ali Daqqaq. Perjalanan untuk sampai pada Allah kalau dua tahun akan sampai kepada orang yang berduka cita ini dalam masa sebulan. Menjadikan kita akan sampai lebih cepat pada Allah. Lebih cepat. Maka kita nak lebih cepat untuk berada di sisi Allah kerana itu tanda reda Allah. Tanda reda Allah. Bila orang yang kita kasih panggil kita, kita nak jadi orang pertama menyahut panggilan dia, yang pertama berdiri depan dia. bila Allah Ta'ala panggil kita untuk bertawabat, untuk taat, untuk memikul aman. Kita orang pertama menyahut dan kita orang pertama yang akan melakukan. Maka ini disebut oleh Allah fastabikul khairat, maka belum belah kamu pada kebaikan. Kenapa? Itu tanda reda aku. Nak reda Allah tahap tertinggi, maka bersegera. Maka air mata ini ialah sebagai pendorong untuk kita bersegera dalam persiapan hal-hal agama, hal-hal akhirat dan memperjuangkan agama kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.